Waalaikumsalam. Salam. Salam, Salam, Miss. salam. Salam, Miss. Waalaikumsalam, Miss. Okey. Jom, okey. Kita start je lah, boleh? Allahu Akbar. Boleh, Miss. Okey. So, hari topik yang paling akhir lah, iaitu application of Laplace transform BVP. Boundary. Ini adalah boundary value problem. Hari tu kita dah tengok dah initial value problem, tapi hari ni boundary dia beza sikit je. Okay, kalau initial dekat soalan tu dia akan bagi condition lah, y0 ni apa nilai dia, y prime 0 ni apa nilai dia, kita akan gantilah. Tapi untuk boundary dia tak akan bagi y0, dia mungkin bagi tapi ada yang dia tak bagi juga. Okay, nanti kita tengok contoh lah. Okay, sekejap Okay, example 1. Okay, example 1. Kita nak solvekan. Solve differential equation. Menggunakan DE lah. Menggunakan Laplace, using Laplace transform. Okay, kita ada yang pertama y prime plus y equal to sin t. Okay, yang dibagi adalah dia punya condition y pi over 2 sama dengan 1 per 2. Okay, tengok dekat sini dia tak bagi y0. Okay, nanti kita akan gantilah y0 tu dengan unknown. Okay. So step dia, kalau ingat initial value problem, kita punya step kita buat apa? Step pertama. Laplaskan tu. Laplaskan setiap term lah. Okay, kita akan laplaskan setiap term ni. Ada 3 term, kita akan laplaskan semua. Kejap. Okay, sorry tadi ada. Sekejap Okay. So, kita nak sambung ni. Okay, tadi kita dah letak dah Laplace untuk setiap term ni. Okay. So, Laplace bagi y prime apa? Boleh dengar ke suara? Boleh. Boleh. Okay. So, Laplace bagi y prime apa? Okay, dekat sini saya letak Laplace y prime. Y prime ataupun y prime t samalah, benda sama je. Okay, so dia adalah sys tolak y0. Sys tolak y0. Okay, dua term ni adalah saya laplaskan dari y prime lah. Yang ni dua term ni daripada laplaskan y prime. Okay, dapatlah sys tolak y0. Okay, lepas tu kita ada plus laplas y. So, laplaskan y, kita akan dapat ys. Okay, laplaskan sin t, apa? Laplace sin t apa? Ingat tak? Tengok table. Sekejap, Miss. Apa dia? Sekejap, nak tengok table. Okey. A per S kuasa 2 tambah A kuasa 2. Okay, A dekat sini apa?
A bagi sin T. 1. 1. So 1 per S square plus 1 square lah. 1 lah. Okay. So kita dapat yang ni. Okay. Lepas tu kita tengok ada Y0 dekat sini. Boleh tak kita ganti apa-apa? Ada tak dia bagi nilai Y0 dekat soalan? Ada. Ada ke? Y0 tak ada. Tak ada. Dia tak bagi. Kalau initial dia bagi Y0 tu apa? Yang ni tak bagi. Yang ni adalah BVP dia tak bagi. So kita akan letkan. Let Y0 tu dengan alpha lah. Dia tak kisah huruf apa pun tapi dekat sini saya guna alpha. Okay, so kita gantilah Y0 dengan alpha. So SYS tolak alpha plus YS equal to 1 per S square plus 1. Okay. Okay, seterusnya kita nak cari apa daripada sini? Okay, kalau initial kita nak cari apa? Persamaan dia. Tak ingat. Okay, kita nak cari YS. Kita nak cari YS equal to apa-apalah dekat sini. So, maksudnya YS dekat depan. Okay, so yang tak ada YS tu, yang sebelah sini tak ada YS adalah alpha ni. So saya akan pindahkan alpha ke sebelah kanan lah. So kita ada SYS plus YS equal to 1 per S square plus 1. Ni tolak, so pindah ke sini jadi plus alpha. Okay. So lepas tu saya nak dapatkan YS. So saya kena faktorkan lah YS dulu. Okay, YS faktorkan. Okay. So sini ada, nak letak apa dalam bracket ni? S. S plus? 1. 1. Okey. Tutup bracket. So, 1 per S square plus 1 plus alpha. Okey. So, YS equal to. Nak pindahkan 1 plus 1 ke sini jadi macam mana? Tambah tolak darab bahagi. Macam mana? Nak pindahkan yang bracket ni ke sebelah? Bahagi. Bahagi, betul. Okay, so 1 per S square plus 1 plus alpha darab bahagilah. Bahagi dengan S plus 1 tu. So, kalau bahagi boleh tulis darab 1 per S plus 1. Okay. Okay, so kita dapat YS equal to 1 per S plus S square plus 1 S plus 1. Okay. Plus yang ni darab dengan ni dapat ni lah. Okay, lepas tu alpha darab dengan ni. Jadi alpha per S plus 1. Okay. Kalau initial sebelum ni kita akan buat samakan dia punya pembawah tu. Okay, kalau dekat sini perlu tak kita samakan pembawah dia? Darab dengan S squared plus 1. Perlu tak kita buat tu? Kalau kita buat partial nanti, kita akan cari ABC kan unknown. Betul ke? Kalau partial kita cari unknown, ABC. Betul. Okay. Kalau kita kat sini, kita darab, kita samakan dia punya pembawa, darab dengan S square plus 1 tu. So, bila atas tu kita boleh tambahlah 1 plus alpha darab dengan S square plus 1. Okay, nanti kita akan pecahkanlah partial tu ikut dia punya pembawa tu kan. So, kita nak cari ABC. Nak cari ABC, kita kena samakan yang ni dengan A plus B plus C nantilah kan. So, bila unknown kiri kanan, so tak susahlah kita nak cari. Macam mana nak cari ABC ni ada unknown kat sini. Okay, so untuk yang ni, untuk boundary, tak perlu buat samakan penyebut lah. So, tak payah. Okay. So, maksudnya nanti awak partialkan fraction yang ini sahaja. Tak payah kita samakan penyebut partial. Kita partialkan terus partial yang ni lah. Okay. So, kita partial lah. By using partial fraction. Okay. So, yang ni 1 per S plus 1. S square plus 1 equal to. Okay, kita akan dapat berapa fraction ni?
Proper fraction? Dua, yes. Dua, betul. So per s plus 1 plus per s square plus 1. Okay. So dekat sini s plus 1 atas nak letak apa? Constant A. A. Okay, sini? B eh? B sahaja? B s plus T. Betul. Sebab kat sini ada s square kan. So ni adalah kuadratik. So atas kena linear lah. B s plus C. Okay. So nak dapatkan A, B, C tu kita kena darabkan dengan darab dengan apa? Darab dengan apa kat sini? S kuasa 2 tambah 1, S tambah 1. Okay, darabkan dengan yang ni lah. Yang ni. S plus 1 darab dengan S square plus 1. Okay, so kita akan dapat 1 equal to A darab apa? S square plus 1. S square plus 1. B, S plus C akan darab dengan? S plus 1. S plus 1. Betul. Okay. Okay, next kita nak cari ABC. Kita akan buat apa dulu? Sebelum kita compare coefficient, kita akan? Kembangkan tak dalam. Kembangkan dulu. So, AS square plus A plus B S square plus B S plus C S plus C. Okay. Okay, lepas tu kita akan compare lah. Okay, term yang pertama kita nak compare apa? S kuasa berapa? 2. S kuasa 2. S kuasa 2. Okay. Sebelah kiri ada tak S kuasa 2? Dia kosong. Tak ada kosong. Okay. Sebelah kanan ada A plus B. Term yang kedua kita akan compare bagi term S kuasa 1. Okey. Sebelah kiri ada tak S kuasa 1? Ya. Yeah. Tak ada. Okey, so kita akan sekejap eh. Okey. So S kuasa 1 kat sebelah kiri tak ada, kosong lah. Equal to apa? A tambah A S kuasa 1. B tambah C. B tambah C. B tambah C. Betul. B tambah C. Okay. Last kali S kuasa kosong. Nak letak apa kat sini? 1. 1. Equal to? Tambah C. A tambah C. Betul. Okay. So, okay, macam mana kita nak cari nilai A, B, C ni? Okay. Sini yang ni sama dengan, kita boleh tulis A sama dengan negatif B. Betul ke? Daripada equation yang pertama ni, A equal to negatif B. So kita akan replacekan A dekat sini dengan negatif B lah. Okay, A kat sini kita akan replace dengan negatif B. So dia ada dua equation yang ada unknown B dan C yang samalah. Okay. So yang ni equation yang ni saya akan boleh tulis 1 equal to A tu kita ganti dengan negatif B tambah C. Okay, yang ni adalah equation tak kisahlah berapa pun saya tulis 1 lah eh. Okay. So kita nak matching dengan equation mana ni? Supaya kita boleh matikan salah satu unknown. Equation yang B tambah C. Betul yang ni eh. So ni equation 2 eh. Ni equation 2. Okay. So kita nak tolak ke tambah? 2 tolak 1 ke 2 tambah 1? Kosong equal to B plus C. Okay, 1 equal to negative B plus C. Kita nak matikan unknown apa? B kan? Betul. Tak kisahlah B ke C. So kalau plus, awak akan matikan unknown B. Okay, kalau plus lah. Plus kita akan dapat 1. Sini kosong lah. B tolak B kosong. C tambah C. 2C. C equal to 1 per 2. Okay. Lepas tu daripada sini kita boleh cari A. Okay. Apa kata ni? Boleh ikut ke ni? Boleh miss. Boleh. Okay. Okay, kita ada 1 equal to A plus C. Okay. C equal to 1 tolak A lah. Sorry. Kita nak cari A lah sekarang ni. C dah ada kan? So
A equal to 1 tolak C. 1 tolak 1 per 2 equal to apa? Negatif, 1 per 2 je. 1 per 2. Okay, so daripada sini boleh tak cari B? B tadi ada ni, negatif. Inilah A equal to negatif B. Okay, so kita boleh cari A equal to negatif B. So B equal to negatif A lah. Okay, so B equal to negatif 1 per 2. Okay, tak kisahlah awak buat macam mana pun, asalkan awak dapatlah dia punya A, B, C, nilai yang betul lah. Okay, lepas saya dapat A, B, C, kita akan ganti balik dekat fraction sini. Okay, so kita dapat 1 per S plus 1 darab dengan S square plus 1 equal to per S plus 1 tambah S square plus 1. Okay, tadi A kat sini. A ni adalah 1 per 2. Okay. Sini BS plus C. B negatif 1 per 2. S plus C 1 per 2. Okay. Dah dapat dah. Okay. So, kita nak dapatkan, kita ganti baliklah yang ni. Ni adalah daripada YS tadi kan? Sini. So, kita ganti balik yang ni. Dengan yang sinilah. Okay. So, YS equal to 1 per 2 S plus 1 plus negative 1 per 2 S plus 1 per 2 per S square plus 1. Okay. Tadi YS ada kat tepi dia alpha per dengan S plus 1. Alpha per S plus 1. Okay. Okay, kalau differential equation, kita nak cari apalah sekali dia punya solution. Nak cari apa? Okay, kalau differential equation, kita nak cari apa dia punya last solution? Kalau initial yang sebelum ni kita belajar, kita nak cari apa last sekali? Tak ingat. Okay, kita nak cari YT. Y kecil T. Okay, maksudnya daripada YS ni kita nak cari YT. So, daripada YS nak cari YT macam mana? Inverse Laplace ke Laplace je? Plus. Inverse Laplace. Okay, kita inversekan setiap ni lah. Kita akan dapatlah jawapan dia. So, inverse Laplace 1 per 2 S plus 1 plus negative 1 per 2 S plus 1 per 2 S square plus 1 plus alpha S plus 1. Tutup. Okay, sini L inverse. Okay. Okay. Okay, yang ni kita dapat apa ni? Term pertama ni kita akan dapat apa? Tengok bawah dia. Cari E. Okay, E kuasa berapa? Negatif ke positif? Negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2? E. Negatif 1. Okey, betul. So, kita akan dapat yang ni 1 per 2 E negatif T. Betul yang ni? Betul. Betul. Okey. Yang ni pula macam mana nak cari ni? Ada dua. Pisahkan dulu boleh? Boleh. Okey, yang ni saya pisahkan dulu. Okay, so daripada sini kita dapat 2 negatif 1 per 2 S per S square plus 1 tambah 1 per 2 S square plus 1. Okay. Okay, atas dia ada S, bawah dia ada S square plus 1. So dia adalah apa? Harap S. Cos. Cos, betul. So ni negatif depan tu nombor je lah eh. Negatif 1 per 2. Cos apa? Satu.
1 T. Okey, betul. Yang ni pula? 1 per 2 sin. Okey, 1 per 2 sin T. Yang ni? Tidak, I miss. Apa dia? Eh, dia bukan sin, jap-jap. Eksponen. Tak eksponen, betul. Dia sama dengan yang pertama ni lah. Cumanya ada alfa. So, alfa tu adalah nombor lah. Nanti kita akan dapat nombor. So, alfa E negatif T. Okay. Okay, lepas tu kita ada unknown ni kat sini. Alfa ni. So, kita kena carilah alfa tu apa dia punya nilai. Okay. Tengok balik condition yang dibagi tadi. Condition yang dibagi adalah yang ni. So, kita akan guna yang ni untuk cari alfa. Okay, dia bagi given y pi over 2 equal to 1 per 2. Okay, maksudnya kat sini dalam bracket ni adalah t lah. T equal to pi over 2. When t equal to pi over 2, y adalah 1 per 2. Sini kita dapat yt. Yang panjang ni lah yt semua ni. So, kita akan ganti T tu dengan pi over 2 dan Y ganti dengan 1 per 2. Okay. Substitute T equal to pi over 2 dan Y equal to 1 per 2 into star. Ni star eh. Okay. So, sini YT. So, YT equal 1 per 2 lah. 1 per 2 equal to 1 per 2. E darab dengan E kuasa negatif T. T pi per 2. Tolak 1 per 2 cos pi per 2 plus 1 per 2 sin pi per 2 plus alpha E negatif pi per 2. Okay. Okay, cos pi per 2 sama dengan apa? Cos berapa ni? Pi tu sama dengan apa? Berapa darjah dia? 180. Okey, betul. So, pi per 2 sama dengan 90 darjah lah. Okey, cos 90 dapat apa? Satu. Dapat? Kosong. Kosong, okey. Lepas tu kita ada juga sin pi over 2 sama dengan sin 90. Okey, sin 90 dapat apa? 1. 1. Okey, kita akan gantilah ni ni dengan masuk dekat sini. Okey. So kita akan dapat 1/2 equal to 1/2 e negatif pi over 2 tolak 1/2 darab 0 plus 1/2 darab 1 plus alpha e negatif pi over 2 lah. Ini 1/2 darab 0, 0. Okey. So, kita nak cari yang ni kan? Kita nak cari alpha lah dulu. Okey. So, alpha E negatif pi over 2 equal to kita pindah je lah. So, 1/2. Tolak ke tambah yang ni? Tolak. Tolak. 1/2 E negatif pi over 2. Lepas tu, tolak 1/2. Tolak 1/2. Okey. So, kita dapat alpha pi negatif pi over 2. 1/2 tolak 1/2 kosong lah. Ni tolak ni kosong. So, yang tinggal negatif 1/2 e negatif pi over 2. So, kita nak cari alpha. So, alpha equal to negatif 1/2 e negatif pi per 2. Macam mana? Bahagi ke? Apa ke? Bahagi. Bahagi tu. E negatif pi per 2 lah. So, ni E negatif pi per 2. Bahagi juga dengan E pi per 2. So, boleh potong lah dapat 1. So, kita dapat alpha equal to negatif 1/2. Okay. So, kalau tengoklah BVP ni dia panjang sikit. Okay, panjang sikit sebab apa? Sebab kita nak cari unknown yang kita set tadi tu.
Okey, boleh ikut ke? Contoh yang ni? Boleh. Okey. Katakan tadi dekat soalan kita dia bagi y pi over 2 equal to 1/2. Okey. Katakan dia bagi y prime pi over 2 equal to 1/2. Okey. So, macam mana kita nak buat bila dia bagi y prime ni? Differentiate lah. Betul. Maksudnya kita kena differentiate dulu yt ni differentiate. So kita dapatlah y prime t. Kan? Okay. Yang ni bermaksud t equal to pi per 2. Then y prime adalah 1/2. Okay. Maksudnya kita daripada yt, kita kena differentiate dulu. Cari y prime. Barulah kita boleh ganti t tu equal to pi over 2. Dan y prime adalah 1/2 lah. Boleh ke? Yang saya cakap ni boleh? Boleh ikut? Boleh? Boleh. Okey. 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 Terus seterusnya contoh yang kedua Okey. Hari ni saya tunjuk dua contoh je. Lepas tu nanti saya bagi assignment. Nanti awak hantarlah esok Okey. Example kedua. Sama juga soalan dia akan berbunyi solve the differential equation menggunakan Laplace transform. Okey. Kita ada y double prime plus 4y equal to et. Condition ni ada dua, y0 equal to 1 dan juga y pi per 4 equal to 0. Okey. Tadi dekat example pertama tadi saya bagi hanyalah y prime sahaja kat sini. Okey, differential equation dia y prime dekat sini. So yang ni first derivative kan. So bila first derivative dia akan bagi satu sahaja condition. Tapi bila y double prime maksudnya second derivative dia akan bagi dua lah. Dua value dekat sini y0 dan juga y pi over 4 equal to 0. Okey, kat sini ada dua Okey. Okey, step pertama buat apa? Laplaskan setiap term tu. So yang ni 4y. So saya boleh tulis 4 dekat luar, laplaskan y lah. Equal to Laplace et. Okey. So laplaskan y double prime. Kalau tak ingat, refer je dekat table. Yang ni dia punya Laplace y prime y double prime t. Okey. So kita dapat s square ys tolak sy0 tolak y prime 0. Okey. So dekat sini saya akan tulis s square ys tolak sy0 tolak y prime 0. Okey, tiga term ni adalah Laplace y double prime. Okey. Plus 4. Okey, laplaskan y dapat apa? Sy kosong Apa dia? Sy kosong. Bukan. Laplaskan y adalah ys lah. Kat sini. Kat sini. Tengok sini Mana ni? Sini. Laplaskan y. Y tu samalah juga. Y equal to yt lah sama. Y prime sama juga dengan y prime t. Ataupun kadang-kadang dia tulis dy per dt. Okay. Y double prime sama juga dengan y double prime t. Ataupun kadang-kadang dia tulis d square y dt square. Itu. Okay, so Laplace bagi y adalah ys. Okay, sini Laplace y, ys lah. Okay, laplaskan et dapat apa? Satu per S tolak satu. Okey, betul. Okey. Sini kita akan dapat satu per S tolak satu. Okey.
Lepas tu yang y0, y prime 0 ni kita tengoklah dekat condition dia bagi tak nilai dia. Okey. Y0 dia bagi tak? Dekat sini dia bagi tak y0? Bagi. Bagi. So kita replace lah y0 ni sama dengan 1. Okey. S square. Okey, sebelum tu, sebelum tu. Okey, y0 dia bagi, y prime 0 bagi tak? Tak. Tak bagi. So yang ni kita akan replacekan dengan kita let lah. Let y prime 0 equal to nak, tak kisahlah nak letak apa-apa unknown. Okey, tak, biasanya kita guna beta lah. Nak guna alpha pun tak apa, tapi kat sini saya guna beta. Okey. Okey, so kita gantilah. SY s square ys tolak s darab dengan 1. Okey. Tolak yang ni kita ganti dengan beta plus 4ys equal to 1 per s tolak 1. Okey. S square ys s darab dengan 1 jadi s tolak beta plus 4ys equal to 1 per s tolak 1. Okey. Dekat sini kita nak dapatkan apa? Dekat sini. Kita nak dapatkan ys di depan lah. Equal to apa-apa lah dekat sini. So kita akan pindahkan yang tak ada ys tu dekat sebelah kanan. So tolak s, tolak beta ni pindah ke sebelah kanan dekat sini. Okay, jadi gitu. Okay ke daripada sini ke sini okay? Okay ke? Boleh. Okey. Lepas tu kita buat apa? Patukan YS lah. Patukan YS. So dalam bracket ni letak apa? Okay, dalam bracket ni letak apa? Ya, keluar lagi becik lah. Okay. Sini nak letak apa ni? YS darab dengan? Muhammad Israf, lebih hef. Letak apa dalam bracket ni? Mister Ukamai. Okay. Okey, boleh dengar suara? Boleh. Okey, sorry terkeluar tadi. Okey. Boleh, boleh. Tak apa. Okey, dalam bracket ada tak apa ni? Mr. Vincent. Pula dah. Siap. Okey, tak apa. Betul-betul-betul saya tak present. Okay. So dalam bracket nak letak apa? Boleh dengar? Boleh nampak ke? Boleh. Boleh kan? Okay. So dalam bracket ni nak letak apa? S square tambah 4. Okay, betul. Okay. So dekat sini jadi 1 per, sini kejap besar sikit. S tolak 1 plus S plus beta lah. Okay. So, nak dapatkan YS. Ni pindah ke sini jadi bahagi. 1 per S tolak 1 plus 1 S plus beta. Darab dengan 1 per S square tambah 4. Okay. So kita dapat YS equal to 1 per S tolak 1. S square plus 4. S plus beta. S square plus 4. Okay. So kita akan buat partial fraction. Dua-dua sekali ataupun satu je. Yang ni kena buat juga ke? Ataupun salah satu saja.
Dua-dua kena. Dua-dua kena? Satu je. Yang mana? Satu per S tolak satu. Betul. Yang ni saja kita buat. Sebabnya yang ni kalau awak tengoklah. Bawah dia ni ada S square plus 4. So kita tak payah nak guna partial fraction. Sebab nanti kita akan dapat. Sekejap eh. Yang ni kita akan dapat nanti S per S square plus 4. Yang ni cos lah. Yang ni pula beta per S square plus 4. Yang ni kita akan dapat sin. So tak payah buat partial pun sebab direct dapat nanti. So partial yang ni sahaja. S tolak 1, S kuat tambah 1. So yang ni boleh lagi tak kita nak faktorkan dia ataupun guna je yang ni? S kuat plus 4 ni kita boleh faktorkan lagi ke tak? Tak. Tak boleh dah. So kita partialkan ikut dia punya ni je lah. So kita ada dua lah fraction eh. Per S tolak 1 plus per S kuat plus 4. Okay. Atas ni nak tak apa? Satu. Satu? Ya. A tambah B. S. Tambah A tambah B. A tambah B? Dekat sini nak tak A tambah B? Itu A. Oh, okey. Itu A sebelah dia. Okey. So, sini A. Sini nak tak apa? B? BS tambah C. Okey. BS tambah C. Betul. Okey. So dapatkan satu equation lah. So ni darab dengan S tolak 1 S square plus 4. Okay. So kita dapat 1 equal to A darab dengan S square plus 4 plus BS plus C darab dengan S square plus 4. Okay. Okay, kita expand dulu. So kita dapat A S square plus 4A plus B S square plus 4BS plus C S square plus 4C. Ini sebabkan S kuasa 2 tambah 4 tu dah potong ke kat B S sama C. Betul. Sorry. So dekat sini S tolak 1 eh. S tolak 1. Okay, so sini salah eh. Okay, sini dapat okay. BS square betul. Tolak BS tambah CS tolak C. Okay betul. Okay, lepas tu kita nak compare term yang pertama S square. Okay, sebelah kiri ada tak S square? Okay, nak letak apa ni? Untuk S square nak letak apa? Dia punya persamaan. A tambah B. A tambah B. Kosong sama dengan A tambah B. Okay. Yang kedua, S kuasa 1. Okay, S kuasa 1 kosong juga. Equal to tolak B. Tambah C. Okay. Untuk S kuasa kosong, kita ada 1. Equal to 4A. Tolak C. Okay. Okay, daripada sini kita boleh dapat A equal to ataupun negative B. Betul. A equal to negative B. Okay, masukkan dekat sini. So, kita dapat 1 equal to 4 darab dengan negative B tolak C. So, ni equation 1, ni equation 2 lah. Okay. So kita nak tolak ke tambah equation 2 dengan 1 tu? Tambah. Tambah. So kosong tambah 1. 1.
Sini tambah jadi negatif 5B. C tolak C kosong. Okay, B equal to negatif 1 per 5. B equal to negatif 1 per 5. So, A kita dapat 1 per 5 lah. Okay. C pula. Okay, daripada sini, daripada equation kedua, saya dapat C sama dengan B. Betul ke C sama dengan B daripada equation kedua ni? Betul, betul. Betul, okay. So, dapat C equal to negatif 1 per 5 lah. Okay. Bila dapat tu, substitute dekat sini. Okay, kita dapat kat sini. So, A tadi 1 per 5. B negatif 1 per 5. C pun sama, negatif 1 per 5. Okay. So, ganti balik dah dalam YS. Wah, S tadi belakang dia ada apa? Ada yang ni eh. Ada S plus beta per S square plus 4. Okay. Kita dapat Wah S, kita cari apa? Inverse. Inverse lah plus YT lah. Okay, YT equal to inverse lah plus YS. Okay, yang ni, yang ni saya pecah kepada 2 terus eh. So, tolak 1 per 5 S per S square plus 4 tolak 1 per 5 S square tambah 4. Dan ni pun boleh pecah kepada 2 juga. S per S square plus 4 plus beta S square tambah 4. Okay. Tutup. So, term pertama 1 per 5 S tolak 1. Jadi, apa? 1 per 5 eksponen equal 30. Okay, betul. Yang ni? Yang kedua, 1 per 5 S per S square plus 4. 1 per 5 cos. Sekejap. 1 per 5 cos. 1 per 5 cos 2T. Okay, betul. Cos 2T. Yang ni? Okay, yang ni kena, okay, okay, boleh-boleh. Sin. Sin, betul. Yang tu, L inverse 1 per 5 S square plus 4. Okay. Kalau sin atas dia kena apa? Kena A kan? Kena ada 2 lah kat atas ni, A dia. So, macam mana daripada 2 nak jadi 1 per 5? Dengan 8 ya, Miss. 8. Daripada 2, macam mana nak jadi 1 per 5? Kita kena darab dengan 1 per 5. Bahagi dengan? Dua, betul. Okey. Yang ni dah ada. Kita dapatlah sin T. Sin 2T. Yang ni 1 per 10. Okey. So, yang ni sama dengan 1 per 5 bahagi 2. 1 per 10 lah. Okey. Lepas tu, yang ni pula sin 2T. Okey kan yang ni? Tak okey? Boleh, boleh. Okey. Okey. Padam. Okey. Yang ni pula term S per S square plus 4 apa? Cos.
cos 2t. 2t yang ni. Last kali beta per s square tambah 4. Sin. Beta cos 2t. Beta cos 2t. Cos ke tak ada s tu? Atas sin. Sin. Beta sin 2t. Kena bahagi tak? Tak payah bagi. Beta per 2 eh? Haa, beta per 2. So, sini beta per 2 eh. Beta per 2 sin 2 t. Okay. Okay, lepas tu sini adalah yt eh. Okay, tengok balik. Kita kena cari tadi beta ni unknown. So, kita kena carilah beta ni value dia apa. Okay. So, tengok balik condition dia bagi. Dia bagi y0 equal to 1 ni kita dah guna tadi kat sini. y0 equal to 1 kita dah guna tadi kat sini. So, tak payah guna yang ni lah. So, kita akan guna yang ini pula. Y pi per 4 equal to 0. Given y pi per 4 equal to 0. Okay. So, dalam okay, dalam dia tu ada pi per 4. Pi per 4 tu sama dengan apa ni? T. T. So, t equal to pi per 4 lah. Y equal to 0. Kita akan gantikan t equal to pi over 4 dengan y equal to 0 dalam equation ini. Okay. So, sini yt ni 0 lah. Okay. T kita akan ganti dengan pi per 4 tolak 1 per 5 cos 2 darab pi per 4 tolak 1 per 10 sin 2 pi per 4 tolak cos 2 pi per 4 tambah beta per 2 sin 2 pi per 4. Okay. Sini, kat sini kita ada cos 2 pi per 4. Okay. Tengok dulu eh. Cos 2 pi per 4. Okay. Yang ni sama dengan berapa darjah ni kat sini ni? 2 darab dengan pi per 4 sama dengan apa? 45. 2 pi per 4. Pi per 2. Pi per 2. Cos 90 lah. Okay, cos 90 tadi dah cari sama dengan kosong. Kosong. Okay, sin 90 sama dengan 1. Okay, so kita gantilah dalam ni. Sini kita dapat kosong. Sini pun kosong. Sini 1 eh. Okay. So, kosong equal to 1 per 5 e pi per 4. Ni kosong tolak 1 per 2 sin 2 pi over 4 apa? 1. Okey. Tambah sini beta per 2. 1. Okey. Kita nak cari apa kat sini? Tujuan dia nak cari apa? Beta. Beta. So, beta lah. Beta per 2 equal to pindah. So, negatif 1 per 5 e 4, pi per 4. Sini pindah jadi plus 1 per 10. Okay, so beta sama dengan okay, beta ni kita akan dapat value dia kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So darab dengan apa? Yang dapat dengan apa ni? Yang ni kita dapat E 1 per 10. Eh, bukan. Tak apa, tak apa. So beta ni kita dapat beta kan? So, semua ni kena darab dengan apa? 2. 2, betul. Darab dengan 2 eh, semua ni. So, naik 2 per 5. E pi per 4 tambah 2 per 10. Okay, so, selesailah yang ni. Cari dulu YT, lepas tu tengok condition dia. Cari balik beta ataupun alpha lah. Okay. Okay ke yang ni? Contoh yang ni? Okay, so. Okay. Okay, so.
So soalan assignment saya dah bagi dekat author lah untuk topik ni, BVP ni. Okay, so tarikh hantar dia adalah esok sebelum pukul 5, individual. Alright miss. Okay. Hantar dekat author lah. Lepas tu, okay. So ni kira kelas terakhir eh. Kelas terakhir, okay. Saya nak bagi tahu pasal apa tu, final exam. Final exam, 5 soalan, 1 soalan 20 markah. Okay, lepas tu 3 jam eh, masa menjawab 3 jam. Okay, soalan 1 ambil daripada bab limit. Boleh dengar ke? Boleh.